Ya. Untuk menerima catatan bantuan pada hari ini, ya, saya tak ada. Tadi pun kita pun dah panggil beliau. Beliau memang setia dengan Taipei Mall. Ada? Okey. Okey, Miss Diana. Ada yang minta Miss Diana tinggali jauh-jauh lagi ya, dalam-dalam ya. Okey, kita persilakan Encik Jamal bin Abdul Rahim. Encik Jamal bin Abdul Rahim. Kad pengenalan digit terakhir 5781. Ada Encik Jamal bin Abdul Rahim, silakan ke pentas bagi menerima cabutan bertuah daripada RCB PC. Silakan. Wakil, boleh ke Miss Diana wakil? Bagi IC, IC boleh? Apa kok? Okey. Okey, tanya. Okey, kalau tadi dia yang dapat, ini fathernya, ayah juga dapat. Tanya, puan. Okey, kita berhenti seketika. Kita nantikan sesi yang seterusnya untuk cabutan bertuah seperti dengan Lion Dance Competition 2022. Kita akan teruskan pada sini. Back to you, Mr. Andrew. Thank you, JJ. Okay, 现在大会有请。 各位裁判朱作Lucy， 我们即将接下来的比赛。